Kelana Jaya tak ada ya. Bagi Pasir Mas lah ini. Sila Pasir Mas. Terima kasih Dato' Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih Datuk Tuan Yang di-Pertua kerana mengizinkan saya untuk turut sama membahaskan dan seterusnya mendukung titah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pada mesyuarat pertama penggal kelima Parlimen ke-13 kali ini. Izinkan saya memulakan ucapan saya, perbahasan saya dengan sepotong ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu faqadara 'alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna 'ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, adapun manusia itu apabila Tuhannya mengujinya, lalu Tuhannya memuliakannya, memberikannya nikmat kemewahan, dia akan berkata, Tuhanku telah memuliakan aku. Adapun sebaliknya, jika Allah Ta'ala uji dia, lalu Allah Ta'ala sempitkan ke atasnya rezekinya, maka dia akan berkata, Tuhanku telah menghina aku. Bukan begitu. Bahkan sebenarnya kamu semua tidak memuliakan anak yatim. Kamu tidak menggalakkan untuk memberi makan orang miskin. Kamu makan harta pusaka dengan rakus sekali tanpa mengira halal dan haram. Dan kamu begitu cinta kepada harta dengan begitu tamak halaba. Surah Al-Fajr ayat 15 hingga 20. Ayat ini, Tuan Yang di-Pertua, adalah di antara ayat-ayat dalam juzuk 30 yang biasa kita baca semenjak daripada kecil, di mana Allah Ta'ala memperkenalkan kepada manusia akan diri mereka sendiri. Allah Ta'ala sebagaimana dia memperkenalkan diri dia, dia juga memperkenalkan manusia supaya mengenal diri sendiri, agar dengannya manusia dapat membaiki diri mereka, seterusnya mencapai matlamat hidup menuju redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ayat ini menegur sikap manusia yang begitu gembira dengan nikmat kemewahan dunia. Sehingga apabila dia diberi kemewahan, dia merasakan bahawa itu adalah natijah cinta redha Allah Ta'ala kepada dia. Dan apabila dia disempitkan pintu rezeki, dia merasakan itu adalah hukuman Allah ke atasnya. Sedangkan di sisi Allah Ta'ala, sama ada Allah Ta'ala memewahkan manusia atau menyempitkan pintu rezekinya, dia bukan balasan, bahkan dia adalah satu ujian yang harus dibalas melalui bentuk kesyukuran dan kesabaran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala menempelak sikap itu, dan Allah Ta'ala terus pergi kepada penyelesaian isu yang sebenar, iaitu sebenarnya sikap kamu ini wahai manusia adalah disebabkan oleh kamu terlalu cinta kepada harta dunia. Kamu terlalu cinta sehingga hilang daripada kamu kewajipan sebenar, iaitu kamu menjadi kedekut, tidak mahu memuliakan anak yatim. Bahkan kamu makan harta pusaka yang menjadi hak mereka dengan sewenang-wenangnya, dan kamu tidak mengambil tahu, tidak menggalakkan untuk memberi makan orang-orang yang miskin. Artinya, manusia itu menjadi rosak disebabkan oleh harta, gila pada harta, dan hasil daripada kegilaan itulah akhir sekali mereka meninggalkan tanggungjawab, dan dengan itu mereka telah kalah kepada dunia dan lari daripada matlamat hidup asal mereka untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan Yang di-Pertua, apa yang Allah Ta'ala sebut dalam
Al-Quran mengenai pribadi itu, itulah yang Allah Ta'ala ingin beritahu manusia dalam kehidupan bermasyarakat dan juga sebuah negara. Apabila negara diberi kemewahan, itu bukan bererti balasan Allah kepada negara tersebut. Dan apabila negara diberi kesusahan, disempitkan pintu rezeki, maka itu bukan bermaksud hukuman Allah ke atas negara tersebut. Bahkan yang Allah Ta'ala mahukan daripada negara tersebut, daripada pemimpin dan rakyatnya, ialah mereka menurut bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila diberi kemewahan, dan mereka mesti terus menjaga nikmat tersebut dengan menyembah Allah Ta'ala. Dan apabila diberi kesempitan pintu rezeki, mereka hendaklah bersabar dan mencari sebab-sebab yang boleh mengembalikan pintu rahmat Allah Ta'ala itu dibuka ke atas negara tersebut. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-96. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Yang bermaksud bahawa jikalau penduduk itu bersyukur, bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka negara tersebut akan diberi limpah rezeki Allah Ta'ala sama ada nikmat daripada langit dan juga daripada muka bumi itu sendiri. Tuan yang dipertua, negara kita sebenarnya, negara kita yang kita sayang, negara Malaysia ini, telah mengalami situasi yang sama. Kita pernah mencapai kemewahan yang agak besar. Kita menikmati kemewahan tersebut. Kalau saya boleh ingat, di awal 90-an, masa zaman saya masih belajar lagi. Dan hari ini Allah Ta'ala tidak memberi kemewahan seperti dahulu. Kita bercakap di Dewan Yang Mulia ini mengenai kesempitan pintu rezeki. Sekejap lagi saya akan bincang, saya akan turut membahaskan mengenai isu belia negara yang berhadapan dengan kesukaran hidup pada hari ini. Dalam suatu situasi ini, Tuan yang dipertua, kita melihat bahawa di zaman kita mewah dulu, kita telah lari daripada tuntutan yang Allah Ta'ala mahu daripada kita, iaitu supaya kita bersyukur dengan nikmat tersebut. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, kami akan tambah lagi, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi yang berlaku ialah pembaziran. Yang berlaku ialah rasuah mula tumbuh begitu cepat. Yang berlaku dalam dunia politik pemimpin ialah politik wang yang begitu berleluasa. Akhir sekali telah merosakkan negara. Dan kini negara kita, kalau boleh saya sebut, kita mewah di zaman Tun Dr. Mahathir, kemudian kita bermasalah di zaman Pak Lah, dan hari ini kita terus bermasalah di zaman Yang Amat Berhormat Pekan hari ini. Kita terpaksa menanggung kesakitan lama, kerosakan yang berlaku, dan sebagaimana kita telah melalui tempoh itu, tempoh kita hidup dalam keadaan kurangnya kita bersyukur kepada nikmat, maka janganlah di dalam tempoh yang susah ini, berhadapan dengan pintu rezeki yang sempit ini, kita mengambil jalan penyelesaian yang juga tidak berlandaskan kepada yang Allah Ta'ala mahukan daripada kita. Tuan yang dipertua, dalam masa yang agak ringkas ini, saya hanya ingin menumpukan kepada satu isu saja, iaitu isu belia dan pembangunan negara. Mungkin saya ambil isu ini saja, walaupun banyak isu yang patutnya saya sentuh, isu negara. Tapi ini dedikasi saya kepada anak muda, kerana saya kira tahun ini adalah tahun terakhir saya memegang jawatan Ketua Dewan Pemuda PAS Malaysia. Jadi saya akan dedikasikan ucapan ini untuk bercakap isu anak muda negara. Belia, Tuan Yang Dipertua, bukan hanya merujuk kepada masa depan negara. Bahkan belia juga adalah pembina negara pada hari ini. Pada saat Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghantar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun dulu dengan misi besar untuk membina sebuah negara takwa, negara iman, membina tamadun iman 1400 tahun lepas untuk umat manusia sehingga kiamat, maka Allah Ta'ala telah kelilingkan baginda dengan anak-anak muda. Orang tua semua lawan Nabi. Yang datang kepada Nabi adalah anak-anak muda. Mereka itulah daripada perjuangan Nabi di kota Mekah sampai Madinah. Mereka bersama Rasulullah membina iman,
seterusnya membina kekuasaan dan negara, dan akhir sekali negara Islam terus berkembang sampai ke hari ini. Nama-nama besar seperti Sayyidina Abu Bakar, Umar, Sayyidina Osman, Ali, Abdul Rahman bin Auf dan banyak lagi ridwanullahi alaihim adalah merupakan anak muda yang telah berjaya membuktikan kekuatan anak muda di dalam membangunkan negara yang benar-benar berjaya di atas muka bumi ini. Ia adalah pemberitahuan Allah Ta'ala kepada rahsia kekuatan beliau yang tak boleh diabaikan oleh kerajaan. Dan jikalau kekuatan ini terabai, ia akan berakhir dengan kerosakan sebagaimana yang kita telah perhatikan berlaku dalam negara kita ini akibat daripada tenaga beliau yang tidak digunakan dengan sebaiknya, lalu berlakulah gejala-gejala yang merosakkan kehidupan dan negara kita hari ini. Isu beliau, kalau kita perhatikan, banyak tertumpu kepada tiga perkara utama. Yang pertama ialah isu pengangguran, yang kedua ialah isu gejala sosial, dan yang ketiga ialah isu pemilikan rumah. Oleh kerana saya telah mendengar ucapan yang amat baik daripada Yang Amat Berhormat Gombak sekejap tadi mengenai isu pemilikan rumah dan bagaimana Kerajaan Negeri Selangor telah bertindak isu pemilikan rumah ini, saya rasa saya tidak perlu lagi untuk bercakap untuk mengurangkan, menjimatkan masa, dan saya menyokong sepenuhnya apa yang telah disebut oleh Yang Amat Berhormat Gombak sekejap tadi. Sebenarnya isu pengangguran dan isu gejala sosial begitu amat berkaitan, dan hendaklah kita melihat kepada penyelesaiannya dengan cara yang holistik dan menyeluruh supaya kita dapat melihat kepada penyelesaian sebenar yang dicadangkan oleh agama dan dicadangkan banyak oleh orang-orang oleh pakar-pakar yang terlibat dalam isu tersebut. Isunya ialah gejala sosial yang berlaku adalah disebabkan oleh ruang kosong dalam jiwa beliau. Dadah tak masuk, judi, arak, zina dan sebagainya tidak akan masuk dalam dunia beliau kalau mereka disebutkan dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Oleh kerana kadar pengangguran yang agak tinggi pada hari ini, maka kita akan dapat melihat bagaimana agak susah untuk pihak kerajaan, untuk masyarakat, bahkan untuk institusi keluarga menyelesaikan masalah anak-anak mereka kerana kekurangan pekerjaan, iaitu usaha keras untuk membina kehidupan melalui mencari rezeki, pencarian rezeki yang halal. Perhatian utama yang saya nak berikan di sini ialah pengangguran, soal pengangguran di kalangan graduan universiti. Satu kumpulan yang agak penting untuk kita bincang kerana mereka ini dengan masa muda mereka belajar begitu lama, suku abad mereka belajar sehingga mereka keluar universiti, mereka ini sebenarnya memiliki kekuatan yang besar yang tak boleh dibiarkan walau sedikit, walau sesaat pun masa mereka terbiar selepas mereka menghabiskan pelajaran yang begitu lama di universiti. Tapi data menunjukkan bahawa negara kita berhadapan dengan isu yang agak sukar, iaitu disebut, kalau saya boleh sebut, satu daripada empat graduan yang keluar universiti berhadapan dengan pengangguran, iaitu 25%. Dan saya tengok ada data terbaru mengatakan dia telah mencecah lebih 30% sehingga 34%. Maknanya satu daripada tiga orang graduan menganggur, dan dia merupakan 25% daripada 500,000 penganggur dalam negara kita hari ini. Kita berhadapan dengan tenaga kerja yang terpaksa menganggur sehingga 500,000. Ia adalah satu keadaan yang sukar untuk kita bayangkan. Walaupun kerajaan mengatakan bahawa dia masih di peringkat terkawal, tetapi dari tahun ke tahun kita melihat bahawa purata pengangguran terus meningkat, dan dia tidak membayangkan satu penyelesaian yang dapat kita banggakan setakat ini. Saya amat berterima kasih kepada usaha-usaha yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Cuma saya ingin menyentuh mengenai isu graduan ini, graduan yang menganggur, tekanan yang terpaksa mereka hadapi. Pertama ialah tekanan tanggungan para ibu bapa ke atas mereka.
Kita tahu bahawa yang tak masuk universiti biasanya mereka hidup di rumah bersama dengan ibu bapa, dan ibu bapa tahu bahawa anak-anak ini adalah anak-anak mereka yang lemah, tak dapat menyambung pelajaran ke universiti. Maka ibu bapa merancang untuk menanggung mereka dalam tempoh yang lebih lama. Adapun anak-anak mereka yang telah ke universiti, maka para ibu bapa telah mengeluarkan wang yang banyak untuk memastikan anak mereka berjaya di universiti, dan harapan yang tinggi daripada ibu bapa agar anak inilah yang akan membantu balik keluarga selepas baik saja mereka keluar daripada universiti. Tetapi yang berlaku adalah sebaliknya. Apabila anak mereka keluar universiti, anak mereka terus menjadi satu tanggungan kerana masalah ketiadaan kerja, menyebabkan belia tersebut menghadapi tekanan. Saya acap jumpa dengan graduan universiti yang apabila saya bercakap mengenai pekerjaan, mereka hilang semangat, kesukaran mereka untuk berhadapan bahawa mereka dalam tempoh yang lama, setahun, dua tahun, mereka masih lagi terpaksa ditanggung oleh kewangan ibu bapa mereka sendiri. Dan dalam masa yang sama, mereka hilang tumpuan, hilang keyakinan bagaimana untuk membina kehidupan rumah tangga, alam perkahwinan, kerana mereka sendiri tak ada lagi kekuatan kewangan, hanya bergantung dengan ibu bapa mereka. Dan yang ketiga, tekanan yang mereka hadapi ialah tekanan dengan kawan-kawan yang telah daripada satu masa telah mendapat kerja, sedangkan mereka belajar sekali, kawan-kawan semua lain dah berkereta, dah ada pekerjaan yang baik, sedangkan mereka sendiri berhadapan dengan situasi yang agak sukar. Keadaan ini sepatutnya tidak boleh dibiarkan. Seperti yang saya sebut tadi bahawa mereka ini adalah kekuatan. Mereka telah ada ilmu, mereka ada kelulusan yang tinggi, mereka ada kepakaran. Tetapi tinggal lagi ialah tanggungjawab kerajaan. Bukan lagi menjadi tanggungjawab ibu bapa untuk menyediakan ruang pekerjaan. Ia adalah tanggungjawab kerajaan. Sebuah negara yang maju, sebuah negara yang sejahtera, mestilah berusaha untuk menyediakan ruang pekerjaan yang banyak, yang mencukupi kepada rakyat. Maka dengan situ kerajaan, bagi saya mestilah mengambil satu tanggungjawab yang lebih besar, lebih besar daripada apa yang kita lakukan pada hari ini. Berusaha dengan macam-macam usaha, tetapi masih belum menemui jalan yang menyelesaikan masalah. Saya, Tuan Yang di-Pertua, ingin mencadangkan agar plan penyelesaian jangka pendek dan juga jangka panjang, sebagaimana yang telah banyak dibincangkan oleh ahli-ahli yang berhormat. Untuk plan jangka pendek yang saya sebut tadi, untuk memberikan keyakinan kepada anak muda negara pada graduan ini supaya mereka dapat menikmati kehidupan selepas belajar, saya mencadangkan supaya kerajaan memberikan bantuan bulanan, skim bantuan bulanan kewangan kepada mereka dalam satu tempoh yang tertentu, iaitu dalam jumlah RM300 hingga RM500 sebulan kepada graduan yang telah keluar daripada universiti tapi berhadapan dengan pengangguran. Sehinggalah mereka mendapat peluang pekerjaan yang baik, barulah bantuan itu dihentikan. Mungkin cadangan saya ini agak ekstrim, tidak popular, dan kerajaan akan beralasan bahawa nak bagi BRIM pun susah dengan dalam keadaan kewangan pendapatan negara yang lemah. Tapi saya yakin dengan alasan yang sebut tadi, ditambah dengan Mas. Kerajaan. Okay, sila. Okay. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Terima kasih Pak Simas. Saya mendengar dengan teliti keluhan ataupun percakapan Pak Simas tadi. Saya pada satu dasar saya sangat setujulah. Kerajaan memang berusaha. Kerajaan tak pernah membiarkan graduan-graduan yang tidak dapat pekerjaan. Tetapi saya nak tanya Pak Simas lah. Kalau anak muda yang gagah perkasa, muda belia, yang baru keluar yang ada ijazah, dia belum jadi pakar lagi. Kalau bidang kedoktoran, dia belum jadi pakar. Kalau bidang lain pun, dia belum pakar. Dia belum ada experience. Tetapi dia boleh bekerja macam-macam. Dia tak payah duduk di rumah dan jadi tanggungan yang berat pada ibu bapa. Dan kita, saya rasa dia
dalam masa singkat, katakan dalam tempoh setahun ke, 6 bulan ke, saya rasa tak perlu kerajaan untuk menyara dia pula lagi. Di negara kita, bumi yang bertuah ni, ada banyak pekerjaan yang dia boleh buat. Ada banyak peluang-peluang yang dia boleh buat. Dan kita saran kepada anak-anak muda yang keluar dengan ijazah ni, jangan kita memilih kerja pun. Kita buat saja apa yang boleh mendapat rezeki yang halal. Jadi saya nak tanya pasal emas. Adakah perlu kerajaan untuk tanggung budak-budak yang baru keluar dari universiti ini? Ataupun kita bagi semangat, kita bagi dia galakkan supaya dia cari kerja macam-macam. Orang daripada luar negara datang sini, junjung kain pun boleh jadi kaya. Kita tak ada, saya tak setuju dengan kata keluar itu nak membebankan ibu bapa. Apa pendapat Pak Zimas? Terima kasih. Bagan Serai. Saya minta maaf, saya nak sebut kemahiran bukan kepakaran. Tersilap. Maksudnya mereka yang lulus ini dah ada kemahiran untuk pekerja, bukan kepakaran. Terima kasih. Saya sebut penyelesaian ini bersifat sementara. Dia adalah penyelesaian kepada yang tersasar dan juga bertempuh. Mengapa perlu bantuan ini? Itu yang saya sebut bahawa sekarang ini graduan yang keluar daripada universiti, kemudian mereka terpaksa berhadapan dengan kerajaan gagal memberi mereka peluang pekerjaan yang baik. Mereka ini memerlukan kekuatan untuk mereka bergerak tanpa rasa tekanan. Dalam tempoh mereka nak cari kerja, memanglah kita boleh kata Malaysia ni subur, macam-macam pekerjaan ada. Tapi isunya balik pada benda yang sama, iaitu kita bincang majikan ke ataupun graduan yang bermasalah. Kerja tak ada ke ataupun graduan yang ada masalah. Untuk tempoh ini, yang bagi saya adalah bertempoh sama ada setahun ataupun 2 tahun, wang ini dilaburkan kepada mereka. Dan saya yakin wang ini adalah dengan tujuan menjadi pelincir kepada mereka untuk mencari pekerjaan. Mereka tidak akan rasa tertekan dengan ibu bapa. Nak pergi mesyuarat, nak jumpa kawan pun kena tanya duit mak ayah. Nak pergi Kuala Lumpur, nak jadi kerja pun mak ayah lagi. Mak ayah ni bukan mak ayah macam kita, tapi di kampung-kampung yang dulu masa nak hantar pun terpaksa jumpa wakil rakyat. Kenapa? Nak bayaran. Nak minta RM100, kita bagi RM50 pun terima kasih, cium tangan. Maknanya mereka begitu tertekan nak hantar anak mereka ke universiti kerana tak ada wang. Tiba-tiba bila mereka dah keluar, benda sama berulang. Dan dia bukan hanya menekan ibu bapa, menekan budak pelajar graduan ini sendiri. Jadi saya kata dalam tempoh yang tertentu, setahun ataupun 2 tahun, sehingga mereka memiliki pekerjaan, berilah sedikit kemudahan keuangan untuk anak muda ini yang telah ada kekuatan dalam jiwa mereka. Mereka telah belajar lama, tapi mereka kehilangan pekerjaan bukan kerana tak nak kerja, tapi kerana kerajaan gagal menyediakan peluang pekerjaan yang baik yang kita bincangkan. Jadi dia tidak macam BRIM. BRIM ini mungkin lama kerajaan bagi, tapi ini adalah bertempoh. Berilah masa pada mereka setahun, 2 tahun, jadi wang ini sebagai pelincir. Dan wang ini walaupun 100 juta, mungkin makan sehingga 100 juta, tapi dia dilaburkan pada tempat yang betul. Sebab itu saya sebut, saya sedang bercakap mengenai penyelesaian jangka pendek tanpa menafikan apa yang kerajaan telah buat. Dan saya yakin kerajaan boleh melihat kepada perbelanjaan yang membazir. Buang segala pembaziran, tumpu kepada benda yang betul-betul bermanfaat, seperti yang saya yakin saya cadangkan ini adalah untuk kebaikan, untuk memberikan mereka satu kekuatan untuk mereka mendapat pekerjaan. Saya mas, jelas sikit. Ya, sila. Datuk Yang Pertua, saya lebih suka dengan sistem yang pernah dibuat oleh GPA satu masa dulu, iaitu mengambil pelajar-pelajar atau graduate ini bekerja atau attach dengan kementerian-kementerian dan diberi allowance, kata tadi 300 ke 500, kemudian biar mereka mengadakan melaksanakan praktikal-praktikal ataupun latihan-latihan sehingga mereka mahir dan mereka boleh keluar daripada bidang yang asal mereka lulus di universiti. Apa pandangan Pak Semas? Ya, ini adalah pernah dilaksanakan oleh pihak kerajaan, dan saya mungkin boleh bertanya mengapa kerajaan menghentikan skim itu yang pernah dilaksanakan dulu dan telah disebut oleh beberapa
beberapa pihak sarjana yang melihat bahawa itu juga adalah penyelesaian yang baik, iaitu kerajaan mengambil mereka melaksanakan bagi latihan dalam kementerian-kementerian dan beri kepada mereka imbuhan kewangan. Tuan yang dipertua, akhir sekali, isu kedua yang melibatkan beliau ialah isu yang saya sebut tadi, ialah isu gejala sosial yang data menyebutkan bahawa telah hampir 30,000 remaja kita telah terlibat dengan aktiviti dadah. Dan segala aktiviti dosa seperti judi, arak, zina, anak luar nikah, rogol, rompak, samung dan sebagainya. Dan disebut juga bahawa 50% daripada kes ini adalah berpunca daripada rakan sebaya ataupun kita boleh sebut sebagai persekitaran yang yang tidak sihat yang dibina dalam masyarakat. Tuan Yang Dipertua, penyelesaian yang bersepadu itulah sebenarnya yang perlu kita bincangkan. Tidak kalau pihak polis dengan cara polis, Tok Imam di masjid dengan cara Tok Imam, dan begitulah persatuan-persatuan sokongan dalam masyarakat masing-masing bertindak tanpa kesepaduan, sudah pasti kita akan gagal menemui penyelesaian yang sebenar. Saya menyarankan pada kerajaan, kalau kita mengikut kepada apa yang disebut oleh agama sendiri dan perbincangan-perbincangan yang bermanfaat yang telah dikeluarkan oleh para sarjana di universiti, bahawa penyelesaian utama untuk berhadapan dengan isu ini, saya sebut secara ringkas, ialah kita mesti berusaha menghapuskan sepenuhnya industri dosa dalam negara kita, kerana dia adalah menjadi punca yang sebenarnya. Masuknya dadah dengan begitu mudah, penyelundupan dadah, kita gagal selesaikan walaupun kita tahu ini punca utama. Kenapa? Kita sendiri pun tahu bagaimana gejala rasuah berlaku dalam jabatan-jabatan kerajaan yang akhir sekali menyebabkan segala rancangan yang dilaksanakan oleh kerajaan untuk menghapuskan kemasukan dadah dalam negara kita ini menemui jalan yang buntu. Begitu juga dengan industri judi dan juga pelacuran dalam negara. Walaupun kerajaan kata telah melaksanakan banyak perkara untuk selesaikan isu, tapi bagi saya ialah penyelesaian ialah bersifat melepaskan batuk di tangga. Kerajaan tidak mampu, tidak mahu untuk pergi kepada isu yang sebenar, iaitu memastikan judi, kedai-kedai judi ini yang halal ke dengan lesen, premis dan sebagainya ataupun yang haram, mestilah ditutup sepenuhnya kerana dia benar-benar tidak memberi manfaat. Banyak mana wang yang dihasilkan ialah wang yang salah, wang yang tidak berkat, dan ke mana dibelanjakan sekalipun dia akan membawa kehancuran kepada negara. Begitu juga selain daripada penyelundupan dadah masuk ke dalam negara kita, kalau di Kelantan, di Perlis, di Kedah, negara sempadan tu kita berhadapan dengan isu, sehingga kita akui bahawa Kelantan juga berhadapan dengan isu gejala sosial yang teruk, maka kerajaan mesti bertindak untuk memerangi pengedar-pengedar dadah di kampung-kampung. Kerana mereka inilah yang akhir sekali menyebabkan anak muda remaja di kampung ini berhadapan dengan situasi ataupun sekitaran yang menyusahkan mereka untuk keluar daripada kepompong dunia dadah dalam kehidupan mereka. Yang ketiga, menerapkan pendidikan Islam dalam institusi rumah tangga dan juga sistem pendidikan negara. Inilah penyelesaian yang sebenar, iaitu kembali kepada iman, kembali kepada pembinaan takwa yang mesti bermula di dalam rumah dan mesti dibantu oleh oleh pihak kerajaan untuk memastikan sistem pendidikan negara. Guru di sekolah mestilah mengambil peranan yang besar untuk memastikan anak-anak murid mereka, anak-anak kita ini dapat mengesan perkara-perkara buruk supaya mereka tidak masuk dan seterusnya terjerumus dalam dunia hitam yang akan melemahkan masa depan mereka. Dan akhir sekali ialah mengaktifkan kembali institusi-institusi sokongan dalam masyarakat seperti persatuan belia, masjid, penghulu dan ketua kampung agar sentiasa berperanan bersama-sama memastikan masyarakat kampung selamat daripada unsur-unsur yang buruk tersebut. Tuan Yang Dipertua, saya rasa setakat itulah. Cuma cadangan saya duk bincang dengan YB. Kalau boleh, saya tak pasti
Dewan ini boleh sediakan air ke? Sebab di, minta maaf, kalau di Dun Kelantan tu dia sediakan air, senang. Kadang-kadang pahit mulut menunggu lama. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, terima kasih. Sila Yang Amat Putatan. Terima kasih.